Baru aja kesini, Mak Pipin manggil lagi. Nyangut lu. Waduh. Wih. Aduh, aduh. Masih ditarik. Baik. Mantul, mantul. Atau agung-agung kayak ini. Oh, itu. Coba kita lihat. Nah, tinggal itu. Masih duit tetap-tetap tuh. Nah, narik. Nariknya okay. Tuh. Sok. Sutrek lah. Wih. Wih. Ish, lumayan nih kan. Ish. Eh. Lumayan nih kan. Eh. Ada tuh ABG tuh bongsor. Oh, lumayan ya. Lumayan. Mantap, Tobi. Mantap. Berut Revendor. Kerojos. Kerojos.